Business requires travel, and for those who prefer to pack light when traveling, there are products designed to fit your needs, like the new ultra-light and compact PowerLite 1700 series projectors from Epson. They weigh only 4 pounds and are as thin as a laptop, and deliver the performance you would expect from any bright Epson projector. Advanced features like wireless mirroring through Miracast makes these projectors turn into a smart display, easily project from your tablet or mobile device wirelessly. And with its easy adjustments like screen fit or automatic keystone correction, you will only have to focus on delivering a great presentation. With up to 3200 lumens of color brightness and up to 3200 lumens of white brightness, your content will be bright and colorful, even in daylight settings, thanks to Epson's 3 LCD technology. And with up to 1080p resolution, your full HD 1080p content will be sharp and clear, keeping your audience engaged. These stylish cutting-edge compact projectors are the perfect presentation tool for road warriors that need ultimate portability. Thin, light, and powerful. Take it anywhere where business takes you. The new ultra-light and thin PowerLite 1700 series projectors from Epson. Powerful performance from a compact device. Epson. Exceed your vision. Saya akan tunjukkanlah cara untuk redeem e-certificate CD webinar pada sesi sesi yang lepas pada bulan Februari dan juga bulan Mac. Okey. So, nanti sekejap saya letakkan akan stream. Okey. So, macam mana cara dia? Pergi kepada aredutech.com, okey. Dan okey, mungkin boleh Faisal boleh tolong tuliskan apa tu alamat address tu dekat dekat ruangan komen, okey. Okey, lepas tu kita nampak ada tab e-certificate kan. Alright, jadi kita klikkan e-certificate ni. Kat sini pun sebenarnya dah self-explanatory dah sebenarnya kan. Dekat situ dia ada download e-cert. Tapi sebelum pada tu, kita scroll down ke bawah sekejap. Okay, kita tengok sini yang hari tu punya webinar. Okay, kan ada yang pada bulan 2, pada Cikgu Ashafa kan, pada Dr. Su kan. Jadi mana kita nak, kita perlukan kod. Okey, kod yang ada e-cert kod ni. Okey, kita copy kan satu. Okey, kita copy kan sini dan kemudian kita pergi, contohnya kita nak claimkan apa tu sertifikat untuk nilah streaming recording atau CD 1 kan daripada Dr. Su ni. Okey. Jadi kita klik download e-cert. Okey. Dan kemudiannya, okey, kita isilah dekat sini. Saya buat dummy sajalah kan. Tapi dekat sini kita kena isikan nombor IC. Yang ini bawah tadi kod tadi yang kita copy. Okey, lepas tu yang ini saya buat dummy 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12. Okey. Lepas tu kita tekan download. Bila tekan download, okey. Sekejap ya. So sekarang ni kita akan dapatlah yang tadi tu, nama aktiviti, lepas tu tahap penglibatan kita peserta, lepas tu sijil penyertaan. Lepas tu ada kalau kita dah masukkan satu kan IC kita, dia akan senarai, sebenarnya dia akan senaraikan semua sijil, yang kita dah pernah ikutilah. Jadi kita boleh tekan saja klik pada download sijil. Dan kemudian kita akan dapat sijil seperti berikut. Ini nama dia Surface Bin Studio. Pandai ni. Kan? Cikgu ni memang pandai. Surface Bin Studio. Okey? So rasanya okey tak? Okey tak? Thank you.
there's nothing to أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrahli sadri wa yasirli amri wa ahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya ucapkan sekali lagi kepada semua yang masih lagi setia dengan saya di satu lagi siri webinar. Seperti biasa, anjuran Microsoft Education Malaysia dan juga AR EduTech Sdn Bhd dengan kerjasama BDTP Selangor Okey, dan juga Digital Classroom. Apa khabar semua? Mungkin boleh komen suara saya dengar dengan jelas tak malam ni? Adakah suara saya dapat didengar dengan jelas? Okey, alhamdulillah berdebar pula malam ni. Malam ni malam kedua. Okey, sebenarnya untuk siri webinar kali ini ISIF 2.0, sebenarnya saya dah mulakan satu siri pada sebelum hari raya, hari tu bulan puasa. Tapi untuk lepas raya ni, ini siri kedua lah. Siri pertama saya pada hari Selasa. Saya sebenarnya pada kali ini, pada siri pertama yang lepas, saya bawakan satu tajuk ringkas, satu features dalam Microsoft Word. Sebenarnya saya punya target, apa yang saya nak sampaikan dalam siri webinar pada minggu ini adalah berkenaan dengan Microsoft Word formatting yang terdapat dalam Microsoft Word, yang mana kita sebenarnya boleh gunakan untuk membantu ataupun meningkatkan produktiviti. Okey, jadi dan saya pecahkan kepada tajuk-tajuk kecil. Kalau cikgu-cikgu semua tengok pada apa tajuk yang saya bawakan pada poster tu, tajuk saya pada siri hari Selasa lepas adalah berkenaan dengan Word Style. Dan malam ni kita nak sambung lanjutan daripada Word Style. Masih lagi berkaitan dengan Word Style, tapi kita tambah satu lagi elemen baru, iaitu Word Caption. Dan
InsyaAllah, sebab malam ni Alhamdulillah nampak sambutan agak menggalakkan. Sekarang di talian ada lebih kurang 162 orang. Alhamdulillah. Kita tengok dulu siapa yang ada di talian. Mungkin boleh boleh komen dari mana. Okay, siri pertama ada join tak? Berkenaan dengan word style, pernah guna tak word style? Bukan word style yang normal tu. Tahu tak kat mana nak cari word style dalam word? Pernah guna tak? Kan? Dan sebenarnya apabila saya mencadangkan tajuk ni kepada admin bahagian education lah, sekarang ni diuruskan oleh Sir Arifin. Okey, sebenarnya Sir Arifin agak bersetujulah dengan tajuk-tajuk yang saya ingin bawakan, especially pada minggu ni lah, sebab kata dia ramai cikgu-cikgu sedang sambung belajar. Mungkin ada yang sedang sambung belajar di peringkat master dan mungkin juga ada yang sedang sambung di peringkat PhD. Tapi sebenarnya formatting ni kita tak mesti nak pakai untuk buat thesis. Sebenarnya untuk urusan kita, kerja kita hari-hari, mungkin nak buat laporan, mungkin nak buat apa, kertas soalan, ataupun suka menulis, kan. Jadi kita boleh gunakan Microsoft Word. Pada Microsoft Word tu ada formatting, setting untuk formatting ni, yang mana bila kita guna, kita nak apply tu, dia akan menjadikan kerja kita lagi mudah lah. Kadang-kadang bila kita buat formatting ni kan, formatting ni kadang-kadang ambil masa yang lama, lebih lama daripada kadang-kadang sampai 2 minggu. Enter je lari kan, sampai kadang-kadang naik stress bila kita nak betulkan formatting. Sebenarnya ada cara mudah lah, iaitu kita menggunakan word style. Jadi apa yang saya dah bawa kepada sesi hari Selasa lepas, saya bagi intro sedikit. Mungkin saya akan buat sedikit ulang kaji pada cikgu-cikgu yang mungkin baru join hari ini, apa dia work style. Kita try 1-2 demo. Lepas tu pada hari Selasa lepas juga saya bawakan sekali, sebab dia ada kaitan dengan work style ni banyak. Antaranya navigation pane, antaranya multi-level list, antaranya caption, tajuk yang saya pilih malam ni. So semua tu dia ada kaitan. Jadi insyaAllah saya akan cubalah untuk buat perkongsian sesantai mungkin. Kalau cikgu-cikgu pernah guna word style, mungkin boleh komen dan kalau ada nak berkongsi, boleh berkongsi di ruangan komen. Okey, terima kasih dan selamat malam. Okey, di talian sekarang kita ada 184 orang. Okey, sebelum saya teruskan, seperti biasa siri ini, semua orang sedia maklum, adalah tajaan Microsoft Education Malaysia, dan saya live ketika ini menggunakan dua platform ya, di channel Dr. Su YouTube dan juga Facebook. Saya live dari StreamYard menggunakan OBS virtual camera. Jadi cikgu-cikgu yang mana pernah mengikuti siri webinar saya pada webinar siri yang pertama dulu, isif yang pertama dulu, mungkin dah pernah join sesi-sesi yang saya buat yang bertajuk OBS, berkaitan dengan OBS. Okey, so saya sedang menggunakan OBS virtual camera menggantikan kamera. So kamera yang saya pakai ni saya masukkan ke dalam OBS untuk dapatkan efek seperti yang cikgu-cikgu akan dapat lihat sebentar lagi. Okey, so di talian ketika ini kita ada, okey, Cikgu Lee, terima kasih. Terima kasih Cikgu Lee. Kita ada Cikgu Silvarani, Cikgu Yusnizan, Assalamualaikum Waalaikumsalam. Cikgu Ruzana, terima kasih. Cikgu Olive, Cikgu Kathy, Cikgu Hadi. Terima kasih. Cikgu Mi, Cikgu Nur Ashikin, Cikgu Sumanti. Terima kasih Cikgu. Cikgu Salina, Cikgu Nurul, ramai malam ni. Alhamdulillah. Okey, Cikgu Sylvia, Cikgu Morris, Cikgu Farah Wahida, Cikgu Tan, Cikgu Arukani, Cikgu Azida, Cikgu Mages, ramai ya. Cikgu Nurul Fahana. Okey, siapa lagi? Cikgu Rafa'i, Cikgu Adibah, Cikgu Salimah, Cikgu Chong, Cikgu Dayangku Anita. Terima kasih. Waalaikumsalam. Okey, Cikgu Akid. Oh, ni nama apa ni? Nama pena ni. Okey, terima kasih Cikgu. Cikgu Chan, Cikgu Sun. Okey. Cikgu Lee ke Cikgu Sun? Terima kasih. Kita ada Cikgu Divani.
Cikgu Cikgu Setamil Selvi. Okey, daripada mana ni? Sekolah Kebangsaan Simpang Jeram. Terima kasih. Terima kasih, selamat malam Cikgu Santana. Okey, ramai ya. Cikgu Kamilah kata jelas. Alhamdulillah. Okey, suara jelas. Alhamdulillah, suara jelas. Okey, mungkin cikgu-cikgu boleh tulis di ruangan komen. Okey, bila pakai Word tu, pernah tak pakai buat setting menggunakan Word Style? Tahu tak dekat mana Word Style tu? Ada tak? Mungkin boleh komen. Okey, yang mana pernah pakai? Yang mana pernah pakai? Yang mana pernah pakai Word Style? Okey, so seperti biasa sebelum saya saya masuk ke Word. Okey, so saya menggunakan Microsoft Word. Microsoft Word Office 365. Office 365. Okey, Office 365 ni adalah version pada kita punya Microsoft Microsoft Word Excel PowerPoint tu dipanggil Office 365. Dulunya dipanggil Office 365. Sekarang ni dah dipanggil Microsoft 365. So dalam Microsoft 365 ni ada pelbagai lah yang kita biasa pakai hari-hari. Kita biasa pakai hari-hari antaranya apa? Word, Excel, PowerPoint, OneNote. Ramai cikgu-cikgu yang mana yang pakai Surface dah familiar dengan OneNote. Okay, itu semua antara beberapa aplikasi yang terdapat dalam kita punya Office 365 ataupun Microsoft 365. So, saya nak paparkan saya punya office icon saya pada saya punya Microsoft Surface 7 Plus yang saya pakai. Okey, jadi saya hide sekejap scroll text sebab dia dah tutup. Okey. So, yang saya pakai yang cikgu-cikgu nampak ni, ini adalah Microsoft Surface Pro 7 Plus. Ia sebuah komputer sebab tu saya boleh buat live, saya boleh gunakan Microsoft Surface ni. Okay, so dekat bahagian bawah saya dah sebenarnya upgrade kepada Windows 11 yang mana ikon dia dah berada dekat center. So, dekat bawah ni cikgu, dekat bawah ni, nampak tak bila saya tekan kan, saya cuba zoom sekejap supaya cikgu-cikgu boleh nampak eh. Cikgu-cikgu yang mungkin kali pertama boleh nampak, saya nak zoom sekejap. Okay, saya cuba zoom supaya cikgu boleh nampak clear. Okay. Okay, pada saya punya taskbar, saya pinkan office ni cikgu ni. Okay, ini dia office yang mana kalau kali pertama, kalau pada komputer yang cikgu pakai ataupun pada Surface yang cikgu pakai tu tak ada lagi ikon ni appear dekat taskbar ni, cikgu-cikgu boleh cari dia dekat mana. Kita pergi dekat sini ya. Pergi dekat search. Okay, dekat search bawah ni, search sebelah window ni kan, sebelah ikon window ada search. So dekat search ni cikgu klik dan cikgu type office. Tapi biasanya memang dia dah ada, nampak tak? Dia ada top apps kat sini, dia ada office. Tapi kalau tak nampak ikon ni kalaulah tak kelihatan ikon lah, nampak tak office ni kan? Warna oranye petak ni kan? Kalau tak kelihatan bila cikgu tekan start ataupun search tu tak kelihatan ikon ni, cikgu-cikgu boleh type saja kat atas ni dekat bahagian search tu. Pada search cikgu type office. Bila dah type office, nanti bila kita dah type first time dia belum sign in lah, kita kena sign in. Kita boleh sign in macam kita boleh sign in menggunakan ID Office 365 kita. Okey, kita boleh sign in. Yang mana yang desktop version lah cikgu. Yang desktop version. Maksud saya macam ni. Kalau cikgu-cikgu ada ID Digital Classroom. ID Digital Classroom ni adalah ID Microsoft 365. Yang mana cikgu-cikgu dapat percuma kalau cikgu beli Microsoft Surface EDC Education. So ID Microsoft 365 ni dia kita boleh gunakan Office, Word, Excel, PowerPoint tu offline. Jadi sebab tu saya akan sign in saya punya Office ni dan saya pinkan dekat bawah ni supaya dan kelebihan dia bila kita dah sign in dia akan always paparkan recent document, dia akan paparkan semua kat sini lah. Ini antara beberapa aplikasi under Microsoft 365 dan ada banyak lagi. Ada all apps kalau kita tengok, tapi kalau kita buka melalui office.com kita akan nampak lihat semua. Banyaklah.
banyak. Dan dia akan always papar recent document. Jadi kita dah tak perlu susah-susah untuk set ataupun letakkan icon Word, Excel, PowerPoint pada desktop kita. Okey, itu yang pertamalah. Ini memang saya akan buat. Satu lagi, cikgu masuk kepada Word ataupun Excel ataupun PowerPoint, cikgu boleh semak pada, kat sini pun ada Word, boleh klik terus kat sini. Okey, ataupun boleh search type Word macam biasa. So pada Word, cikgu kena pastikan sign in menggunakan ID yang sama dengan ID pada Office homepage tadi. Supaya bila sign in dia sama ID, dia boleh auto sync. Okey, auto sync. Macam saya ada dua ID Microsoft 365. Saya ada ID UiTM yang juga dapat desktop version of offline, boleh guna Word secara offline. Saya juga ada ID Digital Classroom. Biasanya untuk rutin harian saya dengan pelajar, sebab kami masih lagi kelas online dengan pelajar-pelajar. Jadi bila untuk urusan-urusan rasmi dengan pelajar, kelas, saya akan gunakan ID UiTM lah. Dan sebenarnya tak ada masalah. Kalau saya nak switch kepada ID Digital Classroom, saya perlu switch pada dua tempat lah. Switch pada office yang icon orange tadi tu, dan sign out switch juga pada Word kita tu. So dia boleh link. Bila berlaku konflik, sebab ada kadang-kadang cikgu tanya kenapa dia pangkal, dia konflik, dia keluar line merah ke kuning. Konflik tu berlaku bila dekat Word ID lain, bila dekat homepage tu ID lain. Okey, ID lain. Dia tak disimpan dalam satu cloud. Dia macam dia akan jadi konflik. Okey, so saya masuk Word melalui saya punya office homepage yang saya klik dekat bawah tadi. Okey, saya pilih blank document. Blank document. Sebab kita nak try hands on. Okey, sebenarnya dah hands on juga hari Selasa lepas, tapi tak apa, kita buat revision sedikit. Okey. Ini dia kita punya Word. Okey, kita punya Microsoft Word. Kena sign in, cikgu. So cikgu yang mana beli Microsoft Surface dapat ID Digital Classroom, sign in dekat sini bukan ID personal. Dia mesti ID Digital Classroom. Kecuali cikgu-cikgu yang mungkin daripada MARA, ada ID MARA macam saya, ID UiTM yang memang dapat desktop version, so boleh pakai ID selain Digital Classroom. Kalau ID D5, tak silap saya tak dapat offline version kan. Jadi kena pakai Digital Classroom. Okay, so saya pun ada kat sini Digital Classroom, so saya boleh switch, sign out dan switch kepada Digital Classroom. Dan bila switch dekat sini, switch juga dekat office homepage tadi tu. Okay. So saya nak perkenalkan dekat sini style, Word style. Kat mana tu Word style? Okey, kat mana tu Word style? Okey, sekejap. Okey. Dia dekat bahagian atas tu, dekat ribbon yang dekat atas tu kita ada file, kan? Kita ada file, home, lepas tu insert, ada draw. Draw ni pun feature baru juga yang esok saya akan bawakan perkongsian berkenaan dengan feature draw pada Word. Lepas tu ada design, ada layout. Lepas tu ada apa lagi? Ada references, mailing, review, view, help. Okay. So bila kita tekan pada home, cikgu pergi dekat sini, nampak tak? Dia ada satu yang nama dia style. Okay, yang nama dia style. Dan by default, dia memang akan, nampak tak? Dia highlight pada normal. Highlight pada normal. So sebenarnya saya pun masih baru juga dengan style ni. Dan bila saya start pakai, apabila saya start buat formatting saya punya thesis. Sebab masa saya buat master, memang formatting masa tu memang sangat lambat. Ambil masa yang lama sebab tak faham cara penggunaan cara Word style ni. Rupa-rupanya bila pakai Word style, kerja kita akan jadi sangat mudah. Okay, ini dia Word style dan kita nampak kat sini dia normal. Lepas tu ada nama-nama khas dia lah. Dan bila cikgu klik arrow kat bawah ni, dia akan paparkan. Okay, dia akan paparkan banyak lagi lah. Dia ada banyak lagi. Dan semua ni kita boleh custom dia punya design. Dia dah ada setting sendiri, format sendiri, dan kita juga boleh custom. Kita juga boleh create a new style. Okay, a new style. Dan sebenarnya dekat sebelah sini, dekat tepi, dekat under paragraph sebelah style ni kan, ada paragraph. Okey, ada paragraph. So dekat paragraph ni, okey, dia ada satu lagi yang penting yang dia ada kaitan dengan style, iaitu multi-level list. Multi-level list ni lagi power
Sebab apa? Bila kita gunakan multi level list dan bila kita aktifkan navigation pane, navigation pane contoh kan, contoh kita buat thesis. Kita buat thesis, kita ada 5 chapter. Kita ada 5 chapter. So so bila kita aktifkan navigation pane, kita klik navigation pane dan kita set format kita punya thesis tu menggunakan multi level list ni, dia akan paparkan macam ni cikgu. Okey, dia akan paparkan sekejap. Okey, dia ada pada view. Okey, pada view sebelah head tu ada yang nama dia navigation pane under show. Okey, under show ni dia ada navigation pane. So pada navigation pane kita akan nampak dia keluar kat atas ni navigation. Navigation. Jadi untuk aktifkan navigation ni, kita kena pakai multi level list baru dia akan appear. Yang best dia tentang navigation pane ni, contohnya cikgu ada 5 chapter. Ada cikgu buat thesis yang muka surat dia ada 200. So kita tak payah, bila kita pakai navigation pane ni, kita tak perlu nak scroll, nak pergi chapter 5, kita scroll sampai bawah ataupun kita drag kita punya mouse sampai kita jumpa chapter 5. Tak perlu. Kita hanya klik dekat bahagian navigation ni, dia akan adalah setiap kita punya chapter, setiap kita punya sub-sub chapter, contohnya 1.1, 1.2, lepas tu ada nanti 2.1, 2.2, 2.3, 2.1, 2.11, nanti ada 3.1 tu kan, ada banyak-banyak anak-anak dia tu kan. Kita klik dan dia akan terus linkkan, bukan linkkan, dia akan terus jump pergi dekat subsection terbabit lah, dia akan terus jump. Okey, yang tu navigation pane, yang mana kita boleh create bila kita pakai multi level list. Okey, so saya patah balik pergi dekat home dekat atas ni. Okey, dekat home dan navigation pane ni saya tutup dulu. Okey. Okey, sekarang ni kita berada pada style normal. So ini yang kita biasa buat. Saya ambil satu contohnya kan. Saya buka satu website, saya nak copy text daripada sini. Okey, saya nak copy text daripada sini. Okey. Dan saya letak dekat sini. Okey. Kan? So yang ni yang kita copy lah, yang saya copy. Yang saya copy, saya nak ambil tajuk dia sekali. Okey, ni tajuk dia. Okey. Tapi sebelum tu nak tanya, cikgu-cikgu pernah pakai tak? Pernah tak pakai selain daripada normal punya style ni? Okey, cikgu perasan tak kalau cursor kita ni berada pada bahagian atas ni kan? Kalau kita pergi dekat sini, dengan pergi dekat sini, dia berubah. Dia akan berubah ikut style yang kita klik. Okey, contohnya pergi dekat sini. Dia dah jadi format lain. Okey, pergi dekat sini. Dah jadi format lain pula kan? Okey, yang perenggan ni. Okey, saya klik dekat sini. Bawakan cursor dekat sini. Saya klik, letak cursor je. Letak cursor. Saya pilih ni. Dia dah berubah. Dia dah berubah. Itu adalah style. Dan semua setting ni kita boleh buat dan dia akan bila kita nak ubah mana-mana perenggan kan, mana-mana tajuk ke dalam kita punya teks ni, kita hanya bawakan kita punya cursor, letak kat mana-mana dalam perenggan tu. Okey, mana-mana dalam perenggan tu, dan kita pilih heading. Kita pilih heading yang sesuai. Okey, dengan apa yang kita nak set lah. Okey, dengan apa yang kita nak set. Okey. Dia macam yang ni. Kita nak buat tajuk guna yang format ni pun boleh. So dia akan berubah. Okey, dia akan berubah. Tapi by default bila kita open any new Word document, dia memang berada pada normal lah. Biasanya dia berada pada normal, dan pada normal selalunya kita buat macam ni lah. Ini amalan biasa. Saya pun buat. Okey, saya pun buat. Kita akan pergi sini. Lepas tu kita akan tukar kat sini. Betul tak? Kita carilah font mana kita nak. Lepas tu kita besarkan kat sini. Kita buat satu-satu. Okey, yang ni nak pakai format apa? Font apa? Aku nak pakai all caps. Nak pakai all caps, kita pergi dekat mana kat sini. Dah tak jumpa dah. Okey. Jadi
Okey, kejap cikgu. Dia suruh berehat sebentar. Okey. Jadi macam biasanya kita buat macam tu. Kita buat kalau nak ubah yang ni, kita pergi dekat sini. Kita buat justify. Kita biasa buat satu-satu lah. Ini yang saya sendiri pun buat. Lepas tu pergi sini. Lepas tu nak letak numbering, pergi tekan. Nak tekan apa bullet, tekan dekat sini. Lepas tu nak tekan number, tekan pula dekat sini. Lepas tu try enter dan tengok dia jadi tak. Tekan enter, kadang-kadang dia lari kan. So yang ni yang amalan yang sebenarnya saya memang buat daripada dulu. Okay, saya memang buat daripada dulu. Dan saya rasa ramai yang sebenarnya buat macam tu. Tapi sebenarnya bila kita pakai style ni, okay, style ni sebenarnya best. Okay, kita macam nak keluar daripada norma biasa. Okay, contohnya kan, ini tajuk. Kita pilihlah satu kat sini yang sesuai yang kita nak nama dia tu. Nama dia kita boleh pilih. Ataupun kalau tak nak, kita terus create. Kita terus create a new style dan kita namakan sendiri. Okay, macam ni. Saya ulang. Kejap. Okay, klik dekat atas, dekat arrow tu. Dia ada create a style. Lepas tu kita namakanlah style kita tu. Katalah kita nak namakan ni sebagai main title. Kita letaklah main title. Okay, main title. Lepas tu kita nak ubah setting dia. Kita nak ubah setting dia, apa kita kena buat? Kita kena klik modify. Bila kita klik modify, okay, so dia ada pilihan-pilihan dekat situ. Okay, dia ada pilihan formatting. Pilihan formatting. Okay, yang mana kita boleh pilihlah kalau tajuk kita nak letak center. Lepas tu ni dia punya between text tu, boleh pilih mana-mana. Okay, lepas tu nak lagi detail, jangan lupa klik automatically update. Nak lagi detail, pergi dekat bawah tu ada format. So dekat format tu ada pelbagai pilihan setting yang kita boleh ubah. Contohnya font. Okay, contohnya font, kita nak tukar color. Okay, ambil hitam. Lepas tu kita nak pilih font apa? Kita nak pilih font. Boleh pilih kat sini lah. Letak Times ni Roman ke. Okay. Lepas tu bold. Biasanya kalau thesis ni dia ada format. Kita ikut sahaja format yang diberi. Kita buat setting tu dekat sini. Dan formatting ni sebenarnya kita tak perlu tunggu akhir baru kita buat. Bila kita buat, bila peringkat akhir baru kita buat tu yang jadi stres bila buat tak jadi. Sebenarnya formatting ni kalau thesis dan apa-apa pun lah, laporan ke, nak set soalan exam ke, kita buat peringkat awal, bukan peringkat akhir. Jadi bila kita buat peringkat awal, kita masukkan je teks, lepas tu kita akan pilih heading yang sesuai, style yang sesuai. Okay, style yang sesuai. Okay, kita tekanlah, size kita nak size berapa, size 20 contohnya kan. Lepas tu kita pilih all cap. Kita pilih all cap, tekan okay. Tekan okay. Okay, dia dah jadi macam ni. Dan dia berada pada main title. Dia dah berubahlah style yang kat atas tu, dia dah berubah jadi title yang kita dah rename tadi. Okay, main title. Okay, kalau rasa macam nak edit balik, rasa macam tak berkenan lah nak edit balik kan. Kita pergi balik dekat, kita klik balik dekat arrow ni. Kalau tak appear dekat atas ni kan, kita klik arrow tepi dia ni. Kemudian kita pergi balik dekat dekat title kita tu, style title tadi tu. Kita pilih klik kanan dan kemudian kita pilih modify dan kita boleh edit balik. Rasanya macam besar sangat 20. Tukar 16. Okay, tukar yang ni nak rapatkan. Okay, lepas tu kita tekan okay. So dia berubah. Dia berubah. Okay, so banyak lagi setting kita boleh buat. Bila kita nak ubah tu, kita hanya pergi pada style yang tadi. Klik modify dan kalau nak buat format lain, boleh pilihlah. Dia ada paragraph. Okay, dia ada paragraph. Nampak tak? Dia ada paragraph. Dia boleh check. Boleh buatlah ni indentation. Kalau kita buat karangan, kalau buat report ke kan, dia punya indent tu kan. Kita nak jarakkan sikit, yang kita tekan tab tu kan. Semua kita boleh set kat sini.
Okay, so yang ni kalau thesis memang dah ada format rasmi yang mana kita boleh follow, kita ikut format yang diberi tu, kita set semua dekat sini. Okay, so yang ni kita dah buat untuk tajuk. Okay, lepas tu yang kedua ni kan, yang kedua ni kita namakanlah yang style kedua. Style kedua kita pilih, kalau kita tak nak pakai style title atau style name yang dah diberi dekat atas ni, kita pilih je create a style. Kita pilih create a style. Okay, create a style yang ni kita nak buat sebagai main mungkin main text nama dia. Nama ni ikut kita lah. Okay, main text. Lepas tu kita klik modify. Okay, jangan lupa tekan automatically update. Kemudian pilih format. Okay, pilih format. Dan kita dah boleh buat setting dah. Okay, kita ambil Times New Roman. Okay, font 12, regular. Regular ni dah okay. Lepas tu kita nak apa lagi? Paragraph. Okay, paragraph. Okay. Lepas tu kita tengok pula numbering. None. Okay. None. Dan kita tekan okay. So dia dah berubah ikut pada apa yang kita set. Okay, jadi yang perenggan bawah dia tu, kita nak apply the same style, kita just bawa cursor kita dekat situ dan kita pilih dekat bahagian style atas tu, dekat word style ni, kita cari balik style kita tadi tu. Mana dia? Oh ni, main text. Okay, main text. So dia akan berubahlah automatically, dia berubah ikut format yang kita set. Okay, sama juga kalau nak buat numbering. Kalau nak buat numbering kan, numbering sebenarnya kita tak perlu pilih dekat sini. Kita boleh terus set dekat style. Sebab bila kita set dekat style, nanti dia mudahkan kerja kita. Contohnya kan kita nak start buat numbering kan. Numbering macam nak buat kertas soalan, kan soalan satu betul ada A, B, C, D. Soalan dua ada A, B, C, D. Kita pun boleh set pada style juga. Okay, kita set, kita pilih macam tadilah. Kita pilih create a style. Okay, so namakanlah style tu kan. Okay, style untuk numbering. Tadi main text, yang ni let's say question lah kan, question. Okay, so kita dah namakan dia sebagai question. Kita nak buat soalan jawapan kan. Lepas tu kita klik automatically update. Lepas tu pergi dekat format. Lepas tu pilih numbering, set numbering, okay. Lepas tu pergi numbering dah. Pergi dekat paragraph. Mana dia paragraph? Okay, kita nak nombor satu tu dia duduk dekat hujung. Kita tak nak lah kosong, ada value dekat sini. Kita letakkan kosong kat sini. Okay, kosong. So dia dah pindah pergi dekat hujung. Jadi sebenarnya kan yang ni dia dah masuk. Tadi kita letak apa? Tajuk tu. Question. Kita klik yang ni. So dia dah jadi ni lah. Kita buanglah yang atas, kita buang. Okay. So yang ni kita nak pilih. Okay, as question tu dia dah jadi question tu. Kalau kita nak buat anak dia kan, A, B, C, D pun kita guna cara yang sama. Okay, kalau ni sebagai question, yang ni sebagai jawapan A, B, C, D tu kan. Okay, apa kita buat? Okay, kita buat macam ni. Okay, kita pergi dekat create a style. Kalau tadi kita namakan sebagai question,
Yang ni kita namakan sebagai answer. Answer kan ada A, B, C, D punya format kan. So kita type dekat sini answer. Answer. Ada nama dia answer. Lepas tu kita nak A, B, C, D automatically update. Lepas tu kita pilih macam biasa lah, kita check font, apa font yang kita nak pakai. Okay, tak nak bola regular, kita nak 12. Okay, lepas tu kita check pula pada, tekan lagi format, pergi dekat numbering. Okay, pergi dekat numbering. Okay, numbering, kalau numbering, kita nak A, B, C, D. Nak yang macam mana? A, B, C, D yang macam ada bracket atau A, B, C, D titik, kita just pilih. Okay. Tekan OK. Lepas tu tengok pula paragraph. Kita nak tengok indentation dia tu macam berapa kita nak set. Okay, by default dia 0.63. Kita nak letak 0.6 ke? Okay, lepas tu kita tekan OK. Okay, so ni dah jadi jawapan. Kalau rasa dia macam masih 0.6 tu macam tak okay, nak dalamkan lagi, adjust kat situ. Okay, boleh adjust. Jadi lepas tu yang ni macam pilihan jawapan pertama kan? Pilihan jawapan pertama, lepas tu jawapan B pula kan? Jawapan B. Okay, kalau dah ada teks, kita just klik sahaja. Okay, kalau tak ada teks lagi, okay, kita ni sebab dia enter dia akan jadi, dan kalau dah ada teks kat bawah dia kan, kita boleh klik dan ubahlah. Dan katalah macam ni dah soalan dia pilihan jawapan dia A dengan B, kita boleh enter. Dan yang ni soalan seterusnya, kita pilihlah question 2. So dia jadi question 2. Okay, ini format, cara kita buat formatting biasalah, bukan thesis. Okay, yang mana yang ni dia tak melibatkan multi-level list. Dia tak melibatkan multi-level list dan navigation pane tu tak berfungsi lagi lah pada navigation pane tu. Yang ni dia dah jadi. Tapi tak, yang ni tak perlukan navigation pane. Okay, semalam tu saya pilih apa yang style yang ada kat sini. Bila klik navigation pane tu tak activate lagi. Okay, tak apa. Ini contoh. Okay, lepas rehat ni, sebab sekarang dah pukul 10. Lepas rehat ni, kita nak tengok multi-level list. Saya nak tunjukkan. Okay, saya nak tunjukkan macam mana kita nak set chapter. Lepas tu kita punya chapter. Contohnya lah, kita nak buat thesis kan. Thesis ada 5 chapter. Lepas tu bawah chapter tu ada tajuk. Ada tajuk chapter. Di bawah tajuk chapter tu ada, dia dah masuk sub-sub topik. Sub-sub topik tu semua ada numbering. 1.1, 1.2, 1.3. Lepas tu masuk 2.1, 2.11 semua kan. Okay, saya nak tunjukkan yang tu. Kemudian kita nak masuk kepada caption lah. Sebab caption ni dia ada dalam teks, dalam thesis juga. Okay, so kita rehat dulu. Kalau ada soalan boleh kemukakan dekat ruangan komen. Nanti kejap lagi rehat, saya akan baca. Kita rehat lebih kurang 5 minit untuk basahkan tekak ke kan, pergi toilet ke. InsyaAllah kita akan sambung balik lepas rehat ni. Okay, kita berehat sebentar insyaAllah. Kita tengok dulu video. Thank you.
Come with me and you'll be in a world of pure imagination. Take a look and you'll see into your imagination. We'll begin with a spin, traveling in. Business requires travel, and for those who prefer to pack light when traveling, there are products designed to fit your needs. Like the new ultra-light and compact Powerlite 1700 series projectors from Epson. They weigh only 4 pounds and are as thin as a laptop, and deliver the performance you would expect from any bright Epson projector. Advanced features like wireless mirroring through Miracast makes these projectors turn into a smart display, easily project from your tablet or mobile device wirelessly. And with its easy adjustments like screen fit or automatic keystone correction, you will only have to focus on delivering a great presentation. With up to 3200 lumens of color brightness and up to 3200 lumens of white brightness, your content will be bright and colorful, even in daylight settings, thanks to Epson's 3LCD technology. And with up to 1080p resolution, your full HD 1080p content will be sharp and clear, keeping your audience engaged. These stylish cutting-edge compact projectors are the perfect presentation tool for road warriors that need ultimate portability. Thin, light, and powerful. Take it anywhere where business takes you. The new ultra-light and thin Powerlite 1700 series projectors from Epson. Powerful performance from a compact device. Epson, exceed your vision. Saya akan tunjukkanlah cara untuk redeem e-certificate siri webinar pada sesi sesi yang lepas pada bulan Februari dan juga bulan Mac. Okey. So, nanti sekejap saya letakkan naikkan stream. Okey. So, macam mana cara dia? Pergi kepada aredutech.com, okey. Dan okey, mungkin boleh Faisal boleh tolong tuliskan apa tu alamat address tu dekat dekat ruangan komen. Okey. Okey, lepas tu kita nampak ada tab e-certificate kan. Alright, jadi kita klikkan e-certificate ni. Kat sini pun sebenarnya dah self explanatory dah sebenarnya kan. Dekat situ dia ada download e-cert, tapi sebelum pada tu kita scroll down ke bawah sekejap. Okey. Kita tengok sini yang hari tu punya webinar, okey, kan ada yang pada bulan 2 pada Cikgu Ashafa kan, pada Dr. Su kan. Jadi mana kita nak, kita perlukan kod, okey, kod yang ada e-cert code ni. Okey, kita copy kan satu, okay, kita copy kan di sini, dan kemudian kita pergi contohnya kita nak claimkan certificate untuk ni lah streaming recording atau siri satu kan, daripada Dr. Su ni. Okey, jadi kita klik download e-cert.
Okey. Dan kemudiannya, okey, kita isilah dekat sini, saya buat dummy sajalah kan. Tapi dekat sini kita kena isikan nombor IC. Yang ini bawah tadi kod tadi yang kita copy. Okey, lepas tu yang ini saya buat dummy 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12. Okey. Lepas tu kita tekan download. Bila tekan download, okey. Sekejap ya. So sekarang ni kita akan dapatlah yang tadi tu nama aktiviti, lepas tu tahap penglibatan kita peserta, lepas tu sijil penyertaan. Lepas tu ada apa ni, kalau kita dah masukkan satu kan IC kita, dia akan senarai, sebenarnya dia akan senaraikan semua sijil apa yang kita dah pernah ikutilah. Jadi kita boleh tekan saja klik pada download sijil. Dan kemudian kita akan dapat apa ni, sijil seperti berikut. Ini nama dia Surface Band Studio. Pandai ni. Kan? Cikgu ni memang pandai. Surface Band Studio. Okey? So rasanya okey tak? Okey tak? Assalamualaikum. Kita kembali. Terima kasih kepada semua yang masih setia dengan saya di webinar pada malam ini. Okey, pada malam ini kita membincangkan ataupun mengadakan perkongsian berkenaan dengan Microsoft Word, Word Style. Okey, Word Style yang mana kita boleh guna pakai untuk kita format kita punya Word document. Dan untuk sesi selepas rehat ni, saya nak fokuskan kepada penggunaan multi-level list, yang mana bila kita gunakan multi-level list tu memang sangat-sangat memudahkan kita untuk kita sediakan apa yang kita panggil zero draft of thesis. Okey, dan sebenarnya ilmu ni saya dapat daripada Dr. Osman Talib sebenarnya. Saya pernah join sesi dengan Dr. OT, tak ingat bila, 2013 ke? Saya pernah join dan alhamdulillah berkat daripada saya join sesi tu, saya dapat sedikit panduan lah, dan lepas tu saya explore sendiri dan alhamdulillah. Dan bila nak format thesis tu jadi mudah lah, kita dah sediakan awal-awal.
formatting tu, kita panggil zero draft of thesis tu, maknanya kita sediakan draft yang dah ada format dan kita tinggal masukkan content. Okay, tapi sebelum tu, pada malam ni kita nak bawakan sedikit kelainan untuk pemilihan pemenang cabutan, pemenang bertuah pada malam ini. Seperti siri yang lalu juga, siri webinar ISIL yang lalu, kita pada setiap sesi kita akan pilih 5 orang pemenang cabutan bertuah. 5 orang pemenang cabutan bertuah. Okey, pada malam ini saya tak nak pilih pemenang melalui cabutan pick a name. Okey, tapi apa yang saya akan buat pada sesi kali ini adalah macam ni. Okey. Seperti yang saya maklumkan pada awal tadi, kita bersiaran di 2 channel. Okey, satu di YouTube channel Dr. Su, satu lagi di Facebook channel Dr. Su, Facebook page channel Dr. Su. Jadi saya nak minta, okey cikgu-cikgu, malam ini cikgu-cikgu selfie dan share di Facebook page channel Dr. Su. Type je channel Dr. Su, nanti akan jumpalah selfie. Sedang ikuti siri webinar dengan saya malam ini dengan tajuk Microsoft Word Caption Style, Word Style dan juga Word Caption lah, sambungan daripada siri yang hari Selasa. Okay, dan selfie dan upload di Facebook page. Okay, so 5 yang terawal saya akan pilih untuk menjadi pemenang cabutan bertuah pada malam ini. Okey, boleh mulakanlah sambil-sambil tengok, sambil-sambil selfie. Okey, channel Dr. Su Facebook page. Ikon gambar, ikon dia tu sama macam ikon dekat YouTube juga. Gambar yang sama. Okey, boleh ya? Okey, kita selfie dan kemudian kita upload. Okey, kita upload di Facebook page tadi. Okey. Okay, sambil-sambil kita santai-santai tengok sesi malam ni kan. Okay, kalau ada soalan, ada Da'i Azrin lah malam ni. Terima kasih Da'i Azrin join sesi malam ni. Okay, kalau Da'i Azrin nak join special appearance, bagi tahu nanti kita jumpa untuk siri selepas ni, siri selanjutnya. Esok pun ada lagi. Okay, so terima kasih Cikgu Anissa, Cikgu Lu, Cikgu Das. Okay, terima kasih Cikgu Haizura. Okay. Ada soalan tak? Tak ada soalan lagi. Okay. Mudah-mudahan video tadi tu berkenaan dengan e-certificate tu cikgu-cikgu dapat. Dapat dan nanti time by time nanti kalau ada cikgu, Sir Arifin kita ni admin postkan berkenaan dengan link untuk untuk dapatkan e-certificate tu, saya akan paparkan dekat komen, ruangan komen. Okay, macam ni ada permintaan. Okay, ada permintaan, boleh tak kongsikan link e-certificate di sini. Okay, nanti kalau dah ada nanti saya akan letak dan saya akan pinkan. Okay, so kita patah balik ke Word. Okay, kita patah balik ke Word. Ini dia, saya dah sekali lagi open Word kosong ya. Word kosong. Nampak tak dekat Word ni, dekat bahagian atas sebelah kanan tu, dia kalau Office 365 ni, dia akan ada satu button yang ke atas, nama dia Autosave. Sebenarnya kalau kita open direct daripada Office homepage tadi tu, menyalalah dia punya icon tu, dia punya on off tu. Tapi kalau tak ada, kita boleh aktifkan dengan cara kita tekan ni. Kita tekan okey, maksudnya kita nak bagi dia autosave sebab pengalaman pakai Word ni, guna Word ni zaman-zaman especially masa zaman saya student dulu buat thesis kan, dah lah masa tu masa kritikal, masa tu lah juga dia buat hal, tak sempat save, dia dah padam sendiri kan. Tapi dengan yang sekarang ni Office 365 dah tak perlu risau sebab dia autosave. Janji dia kena dua-dua tu satu ID lah, satu ID baru dia boleh linkkan. So kita boleh pilih lah kita nak save dekat mana. Kita boleh pilih dan dia akan linkkan lah. Linkkan dokumen kita tu lah. Kalau dekat macam OneDrive ni. Sebab Office 365 selain daripada Word, Excel, PowerPoint, OneNote, ada Microsoft Form, ada macam-macam ya. Dia ada satu drive yang saya rasa semua cikgu-cikgu tahu yang nama dia OneDrive. OneDrive ni pun under Office 365.
Okey, dan OneDrive, OneDrive ni kita sign in menggunakan ID. Okey, so cikgu-cikgu yang mana ada ID Digital Classroom, cikgu-cikgu sebenarnya dapat storage pada OneDrive yang size dia adalah 5 terabyte. 5 terabyte, bukan GB ya, terabyte. Kalau dalam GB dia 5120 GB, 5000 ya, 5200 120 GB, 5 terabyte. Kalau cikgu-cikgu dapatkan Microsoft Surface edaran edaran AR Edutech Sdn Bhd, cikgu-cikgu akan dapat secara percuma ID Digital Classroom yang dapat kelebihan, salah satunya dapat storage OneDrive. So dokumen-dokumen kita, Word, Excel, PowerPoint, sebab tu kena sign in, sebab dia linkkan dengan OneDrive, dia disimpan dalam cloud. Okey, dia disimpan dalam cloud. Okey. Okey, sekarang ni seperti yang saya janjikan tadi, okey, kita nak pergi kepada subtopik malam ni, multi level list. Multi level list ni dia berada pada, kejap, saya kena aktifkan saya punya Zoom ni. Okey. Dia pada style tu, style ni kat tepi dia tu kan, under bahagian paragraph ni, okey, dia ada kat tepi ni bullet dengan numbering sebelah dia, cikgu. Sebelah dia, okey. Bila kita klik, bila saya klik, dia keluar tajuk kat situ, multi-level list. Multi-level list. Apa dia multi-level list tu, dia dah bagi definisi kat situ. So kita klik yang tu. Okey. Bila kita klik, nampak tak, by default dia berada pada ni lah, none kan. Dan sebenarnya kita yang kita boleh pilih default setting dia jugalah kat sini kan. Ada beberapa lah, kita boleh pilih lah. Kalau kalau kita nak buat soalan tu, mungkin kita boleh ambil dia. Jadi macam dekat style tu, dia akan berubah ikut apa yang kita dah pilih dekat library ni. Kalau kita pilih yang ni, so dekat style tu berubah lah, dia berubah. Kalau contoh kita pilih yang kedua, dekat style dia akan ikut berubah ikut pada multi level list yang kita pilih. Dan okay, kita nak fokus pada thesis. Okay, pada thesis. Okay, yang pertama saya nak hidupkan. Bukan hidupkan, saya nak onkan dulu navigation pane. Dia berada pada view dan klik navigation pane. Okay, klik navigation pane. Patah balik pergi home. Okay, klik pada chapter. Okay, under list library tu, cikgu-cikgu pergi dekat chapter ni. Okay, dia ada chapter, klik yang ini. Okay, so bila kita dah klik, dia keluar chapter tu, automatic dia akan appear chapter 1. Okay, chapter 1 pada kita punya Word lah, kita punya canvas kita ni. Okay, kita tekan enter sekali. Okay, tekan enter sekali. So chapter ni sama juga, kita boleh rename dia. Okay, tapi sebab biasanya TC, macam saya punya thesis, dan student-student saya di UiTM kalau buat FYP thesis ke kan, memang buat in English lah. Okay, so ni chapter. So bila tekan enter, klik pada style chapter dekat atas ni, klik, so dia akan jadi chapter 2. Enter lagi, pergi balik dekat style chapter, klik, dia jadi chapter 3. Enter lagi, chapter 4. So dia akan appear tu secara automatik. Okay, klik enter lagi, klik chapter 5. Maknanya dalam ni dia dah ada dia punya setting. Tapi kita masih nak betulkan lagi setting, sebab macam saya sebut tadi, setting ni dia dah ada standard format yang kita kena follow. Okay, so color font dia, kat mana position dia, berapa size dia, kita boleh ubah dekat dekat sinilah. Kita akan klik dan pilih modify macam yang kita buat tadi. Okey, sekarang ni tak apa, yang tu kita buat kemudian. Enter kemudian, okey, kalau chapter 1, okey, kita dah ada tetamu, sekejap saya add. Kita add sekejap. Sekejap saya nak kena pakai ni Sekejap, pakai ni sekejap.
Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, baik-baik. Menarik ni apa perkongsian malam ni. Okey. Minta maaf lah ganggu pula tiba-tiba tengah-tengah ni kan. Tak apa. Okey. Tu so, nampak tadi dari Azrin ada kan tadi? Ada. Itulah. Okey, Doktor. Kita teruskan. Okey. Kita nak kejap saya nak betulkan setting kejap. Oh, boleh. Sebab boleh. Suara saya bergaung pula. Sebab saya live ni. Itu cabaran bila kita live. Kan? Selalunya kadang-kadang mikrofon selalu lah, headphone lah. Saya pakai mikrofon Boya. Saya pakai mikrofon Boya. Lama. Agaknya apa Dr. Sri terputus ke saya yang terputus ni? Okey, tak apa. Tu cabaran antara cabaran-cabaran kita semasa live. Di mana kadang-kadang mikrofon, kamera, macam-macam lah boleh terjadi kan. Saya sebelum ni saya menggunakan kamera, menggunakan phone kan. Phone terjatuh lah kan. So cabaran kita semasa buat live. Okay, sementara kita tunggu Dr. Su live tu, saya dengan macam apa nak apa tanpa segan silu lah nak mempromote kelas Minecraft Education Exploration Class DAR EduTech dekat KSL Avenue Bandar Bestari Klang. Okay, so bila yang nak buat tu kan? Jadi kami akan jalankan kelas 1 jam percuma pada 14 Mei, 21 Mei dan juga 28 Mei. Kan? Okey, mana lemak. Nanti saya akan sharekan link untuk macam mana nak masukkan isi borang kehadiran, especially lah terutamanya kepada pendengar-pendengar yang mungkin berada di sekitar Kelang, kan? Lemak. Okey ke? Nampak ke dengar? Oh, minta maaf lah Dr. Zu. alamak, tak dengar suara dia. Okey. Sebelum ni. Okey. Alamak, mengganggulah Dr. Zu punya webinar. Aduh, hai. Okey, dah habis ke? Tak apa. Kita selingan je tadi kan. Sebenarnya saya live ni saya pakai mikrofon Boya. Okay. Lepas tu mikrofon Boya ni bila nak dengar saya kena sambungkan dengan earphone. Okey. Kalau tak saya tak boleh dengar. Kalau seorang okeylah bila Sir Arifin masuk saya nak dengar saya kena pakai ni. Tapi yang ni macam rosak tak berfungsi. That's why saya sambung ni ke komputer yang kedua. Bila sambung ke komputer yang kedua dia jadi dia jadi suara double. Okay. Jadi saya cabut dan cucuk kepada saya punya surface dah jadi hands kejap betulkan balik. Okey, saya pun sama juga ada cabaran tersebut bila bulan 2 hari tu saya buat webinar Microsoft bersama Microsoft yang ini juga saya live menggunakan 3 Microsoft Surface. Masa tu memang cabaran lah. Okey, minta maaf lah. Tapi tak apa, saya sebenarnya bila saya terima offer macam ni kan, ini saya ambil sebagai peluang. Satu banyaklah macam yang benefit yang saya percaya saya boleh dapat bila saya buat sesi-sesi macam ni. Satu untuk mahirkan mahirkan diri guna StreamYard, guna OBS kan, guna Surface. So bila kita buat sesi-sesi ni sebenarnya kita berlatihlah. Jadi bila buat kesilapan tu tak apa. Buat je kesilapan tu nanti kita akan cari solution dia dan kita akan betulkan kan. Kalau tak boleh buat kita sampai bila-bila pun kita tak tahu. Okay. Untuk pengetahuan para penonton kan, Dr. Su punya yang OBS dengan StreamYard dia memang terbaik lah sebenarnya. kan? Dia punya transition dia semua ada. Okay, so kita patah balik Kita patah balik pergi dekat screen sini. Okay, tadi dah cerita pasal chapter.
chapter tu kita ambil multi level list, multi level list yang ada nampak chapter tu. Kemudian kemudian kita nak masuk yang kedua. Yang kedua sebab kita dah pilih dekat multi level list ni tadi. Kita klik balik untuk kita tengok. Dia ada heading 1 sampai memang yang bawah-bawah tu lah kan. Ada banyak lah. Bergantung pada berapa banyak heading yang kita nak pakai. Lepas tu, dia dah, bila kita pilih yang ni, dia akan automatik tukarkan kita punya style tu. Maksudnya dia dah ada dekat sini. Heading 2. Jadi, biasanya chapter 1 adalah topic introduction. Okay, minta maaf, saya pakai term English. Introduction. Introduction kan. Jadi introduction ni bila saya belum aktifkan dia punya style, dia masih lagi pada style normal. Tapi sebenarnya pada heading 2 tu, chapter 1 sebagai heading 1, pada heading 2 yang ni, bila saya bawakan saya punya cursor ke situ, so dia dah mengubah yang introduction yang saya type tadi tu. Yang ni normal kan? Saya bawa pergi sini, saya klik dan saya tekan heading tu. So dia dah berubah. Okay. So sama juga dekat chapter 2. Chapter 2 ni apa dia? Literature review. Okay. Literature review. Dan saya sekali lagi bawa pergi sini dekat style, pilih heading 2. Okay. Dan macam tu juga kita buat methodology, result and discussion dan juga chapter 5, conclusion and recommendation. Okay, yang ni okay, senang lagi. Okay, yang ketiga kita dah masuk, kita dah nak masuk buat numbering. Yang semalam buat numbering tak jadi tu kan? Buat dia tak jadi kan? Okay, so kita pergi dekat multi level list lagi sekali. Kita pergi dekat define new multi level list. Nampak tak? Define new multi level list. Okay. Mungkin doktor boleh tutup ke gambar kita orang, bagi besar sikit ni. Ada yang tak nampak pula. Okey, saya pilih. Tapi boleh interrupt lagi, saya tak remove. Suara ada. Okey. Suara ada. Di belakang word ni kami ada di sini. Suara ada. Okey. Jadi saya nak tunjuk yang nak besarkan yang multi level list tu. Kejap eh. Okay, sekali lagi dekat sini. Okay, cursor di bawah introduction. Cursor di bawah introduction. Pergi dekat ni, multi-level list. Multi-level list dan pilih define new multi-level list. Okay. Dan klik dulu more dekat bawah ni. Okay, sekarang kita nak buat heading number 3. Kita klik yang ni number 3. Lepas tu link to style pun heading 3. Lepas tu level tukar jadi 3. Okay, lepas tu kita nak start buat numbering. Kita pilih number kat sini. Dia dah keluar lah, enter formatting for number tu. Bila kita klik number style for this level, okay, dia akan appear numbering tu number 1 automatically. Okay, yang ni kat bawah ni, follow number with space. Sebab kita ada text nak masukkan. Tapi dia bukan satu, tak cukup satu. Sebab dia dah jadi 1.1. Yang satu yang depan tu chapter. Satu yang kedua tu dia punya topik dia tu kan. Dia punya sub chapter tu kan. Jadi cikgu kena bawa cursor di belakang nombor satu tu. Sekejap, saya nak bagi nampak cursor tu. Dia dekat bawah ni. Sekejap eh. Okay. Boleh nampak tak? Okay. So pada enter formatting for number ni, okay, saya nak jadikan dia 1.1. So cursor tu saya pindahkan ke depan. Saya klik pada include level number from, klik tekan level 1, tekan level 1, letak titik dekat situ. Okey, dan saya klik okey. Kalau tak jadi, kita ulang lagi sekali.
Tak jadi. Ha, saya selalu buat, tadi pun buat dua kali. Lagi sekali, define new multi-level list. Okay, define new multi-level list. Okay, sini three. Okay, heading three. Yang ni tukar jadi space. Yang kat sini pilih number. Okay, cursor bawa ke depan. Klik level one dekat sini. Legal, legal style numbering. Sini pilih level three. Level 3, okey, dekat sini lupa letak titik. Letak titik, letak titik. Between satu dengan satu tu letak titik. Eh, letak titik. Okey. Letak titik, kemudian kita tekan okey. Okey. Baru jadi. Ini contohlah, saya type dulu. Kan? Saya type je. Okey, saya enter. Enter. Okey, saya klik dekat atas tu, heading 3 tu, nampak tak dia dah jadi 1.2. Dia dah jadi 1.2. Jadi 1.2 tu kita dah bolehlah masukkan kita punya sub chapter kita tu kan. Kan? Dia ada intro, dia ada apa? Dia ada dia ada problem statement, dia ada objective, dia ada significant of study kan. Semua-semua tu kita klik je dekat atas ni. Allah, tak nampak lah. Sorry. Ini. Yang ni eh. Sekali lagi. Enter. Okay, saya enter. Masukkan teks. Okay, yang ni akan jadi 1.4. Saya bawa cursor saya. Cursor tu duduk dekat teks tu. Lepas tu, kita bawakan pergi atas. Kita punya mouse ni. Ni 1.1 kat atas ni. Bila saya klik, dia dah jadi 1.4. Okey, sama juga sekarang ni kita nak pindah ke chapter 2 di bawah literature review pun ada dia punya sub chapter. Okey. Lepas tu bawa pergi situ dia dah jadi 2.1. Okey, enter lagi, teks. Okey, pilih lagi yang ni, style ni 2.2. Nampak tak? Dan bila kita klik-klik ni pada navigation dekat atas gambar saya ni kan? Dekat navigation ni, terlindung nanti saya kejap lagi saya ubah. Okay, sekejap saya ubah. Okay. Kan, so navigation ni dia dah, ini yang tadi saya kata ni, bila kita pakai multi-level list ni, nanti kan bila kita nak jump terus kepada section mana yang kita nak, chapter mana yang kita nak, kita tinggal klik je, dia akan terus jump. Yang ni tak nampak lah dia punya jump. Dia jump tu kan sebab dia masih lagi under one page. Nanti bila dah banyak tu kan. Kita klik je lah nak pergi chapter 5. Kita klik je chapter 5. Nak pergi chapter 1, kita klik je chapter 1. Nak pergi objektif, kita klik saja objektif. So dia akan terus jump ke situ. Lepas tu, okay, ni chapter 2. Kemudian, 1.1.2 ni, dia masih lagi tajuk. Betul tak? Dia masih lagi tajuk. Kita nak buat anak dia. Kita nak buat anak dia 1.1.1. Okay, 1.1.1. Jadi yang ni kan cikgu, memang cikgu kena try and error. Saya pun sebab nak main dengan titik, kena letak titik pada tempat yang betul supaya dia berubah tu betul. Dia macam semalam saya buat kan, nak buat 1.1, 1.2, tapi bila enter pilih style tu dia jadi 2.1. Jadi dia, kita kena bermain dengan kat mana titik kita tu dan kat mana kita gerakkan cursor pada setting tu. Okay. So yang ni kita pergi balik dekat multi-level list new. Define new multi-level list. Okay. Sekarang ni kita nak buat pada pada number 4 eh. Number 4. Okay. Heading 4. Kemudian pada number format. Enter formatting for number ni, kita bukan enter manual. Kita klik dekat bawah ni, number. Okay, klik number. Kemudian yang ni. Lepas tu nothing, kita letak space. Sebab kita nak masukkan tajuk, ada space kan. Kemudian, okay, macam biasa, cursor tu gerak ke depan. Cursor tu gerak ke depan. Dan pilih include level number from. Okay, saya pilih level 3. Level 3.
Okey, ni memang kena try. Tak jadi buat lagi sekali. Saya pun tadi pun saya buat jadi, dua-dua kena jadi. Dan ni tak tahu jadi ke tak sebab ingat-ingat lupa ni. Okey, so dia jadi 1.1. Satu lagi kita pilih level 1. Dia jadi 1.2.1 kat situ. Okey, so yang ni 4 lah. 4. Saya buat tadi dua kali buat baru jadi. Maksudnya buat kali pertama setting tak appear lagi. Buat setting kali kedua baru jadi. Kita try. Okey, dia dah jadi yang ni. Apa lagi? 4 ni dah. Yang ni dah jadi. Okey, kita try. Okey, tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Tak jadi. Nampak tak? Tak jadi. Saya buat dua kali baru jadi. Kita try lagi sekali. Okey, pergi dekat define new multi-level list. 4 kat sini. Heading 4. Lepas tu pilih number. Okey, lepas tu yang ni tukar dulu set space. Cursor kita ni pindahkan ke depan. Include level number, saya ambil level 3 dulu. Okey, lepas tu baru pilih level 1. Letak titik, yang ni level 4. Level 4 dan tekan okey. Okey, dah jadi 1.1.1. Kita tengok jadi tak bila kita tekan. 1.1.2. Enter lagi. Dan bila kita enter dan kita masukkan text, lepas tu pergi bawa cursor kita tu dekat heading 4 tu, automatik dekat navigation pane tu, nampak tak? Dekat navigation kat tepi tu dia dah bertambah lah, dia bertambah. Dia jadi macam kita klik nanti dia akan jump. Kita klik nanti dia akan jump. Okay. Okay, sekarang ni dekat 1.1.2, 1.1.3. Betul lah yang tu betul. Kita tengok bawah, di bawah 1.2. Di bawah 1.2. Okay, di bawah 1.2 ni, kita nak 1.2.1. Tengok jadi ke tak jadi. Kalau tak jadi, ulang balik step tadi. Tak jadi. Tengok tu. Arifin, tengok dia jadi apa tu? Dia jadi 2.1.1. Maksudnya cursor saya tadi tu. Okay. Dia kena main dengan cursor tu. Nampak atas dia cantik dah. Betul. Dia punya 1.2.1. Betul. Tapi walaupun kenangan tak jadi, kita kena cuba buat juga sampai jadi. Sebab at the end of the day nanti, dia sebenarnya sangat memudahkan kita. Betul lah. Jadi kalau tak jadi, sebab saya try edit, kita try edit kejap. Saya try edit tak jadi, saya kena tutup buat baru. Tapi kita try edit sekali lagi. Kalau tak jadi, kita tutup dan kita start daripada new balik sekejap je kan. Okay, tak ada nampak tak? Dia tak jadi ya. Dia duduk kat sini, dia jadi 2.1. Tak jadi lah maknanya yang ni. Okay, so kita pergi balik dekat sini. Patutnya boleh modify terus. Tapi tak apa, kita pergi balik kat sini. Pemilihan yang include level number from tadi tu. Cursor yang bila saya gerakkan cursor tu. Nampak tak? Masa saya buat benda ni tadi. Okay. Dekat sini tadi kena main-main. Tak boleh macam ni, try macam ni. Kan? Sebab banyak benda kita right. Kena try. Kaedah cuba jaya. Sebab benda ni kita jarang buat. Bila kita jarang buat, untung sabut timbul lah kan. Saya rasa dia buat sekali je. Bila jadi dia kita berteruskan saja kan. Betul. Yang ni saya cuba edit. Tunggu tesis satu lagi pula kan. Baru boleh buat. Saya cuba edit. Kalau tak berjaya edit, kita create new file. Kita create new file, ada masa lagi kan. Okey, saya cuba ni. Ini level 3 4 4. Okey. 1.2.1. Okay. Jadi nampak macam jadi je kan? Jadi. Jadi kan? Okay. Kita test. Okay, 1.2. Okay, masuk chapter 2 pula. Chapter 2, 2.1. Patutnya 2.1.1, betul? Okay. 2.1.1. Okey, terbaiklah. 2.1.1. Macam itulah anak-anak dia pun kalau perlu lagi 1.1.1.1 buat macam tadi juga lagi. Kena try and error. Yang ni dia akan jadi 2.2.1.
1.2.1 jadi, alhamdulillah jadi. Okay. Dah jadi ni, dah jadi ni save je lah. Lepas tu pakai je lah setiap kali nak buat kan. Betul, kita buat sekali je. Kita buat sekali je. Jadi kita tinggal masukkan je lah kita punya content tu. Masukkan je dia punya content. So ambil lah content kita tu. Ni ni macam title dia kan. Sub chapter dia. Lepas tu kita pilih lah content kita ni. Pilih lah content. Ambil lah content kita ni kan. Sebab tu lah bila macam selalu macam supervisor kan, dia akan cakap macam tulis je, dia cakap macam tu. Macam maksudnya macam formatting tu tak payah fikir, tulis je. Tapi bila kita buat formatting tu di akhir, kita memang macam stress sikit. Jadi kita buat formatting ni di awal. Maksudnya kita dah sediakan nama dia zero draft of thesis, kita dah sediakan. Lepas tu kita tinggal letak, dia akan ikutlah kita punya format tu. Contoh macam ni. Okay. So memang menarik lah Microsoft 365 ni kan, memang best. Betul, dia memudahkan lah. Dia awak kadang-kadang dia ada kaedah cuba jaya sikit kan. Betul. Memang tak boleh putus asa lah, kena memang cuba jaya sampai berjaya kan. Okay, so yang ni kita boleh lah ambil, yang ni kan tak set lagi format dia kan. Tak set lagi format dia, kita boleh lah pilih pakai yang normal ni. Ni content dia lah kiranya. Ni content dia. Okay. Ni content dia. Alright. Lepas tu kita modify lah dia punya. Nak buat dia punya format pula. Okay. Format dia, okay, dekat chapter ni, kita klik kanan, modify. Kita ulang proses tadilah. Okay, automatically update. Pergi dekat format. Pergi dekat font. Lepas tu pilihlah font apa yang kita nak pakai. Selalu kalau thesis ni Times New Roman. Kalau tajuk kita pakai bold, font style dia bold. Size dia pun dah ditetapkan. Warna hitam. Lepas tu all caps. Apa lagi? Lepas tu center. Okay, dah okay semua. Kita tekan okay. Okay, dan semua chapter, nampak tak? Yang menggunakan heading yang sama tu, dia dah berubah ikut pada format tu. Bila kita modify tu, dia dah ikut sekali. Lepas betul. Lepas tu kita format yang ni pula, kita nak format yang kedua ni. Okey, sama juga nak format yang kedua, kita klik pada ni heading tu. Lepas okay, modify. Okay, lagi sekali dia pun center. Lepas tu yang ni automatically update. Ini penting lepas sekali kan, rasanya automatic update ni kan. Kalau tak nanti yeah, dia tak update. Dia tak update, jangan lupa. Lepas tu ikutlah format-format yang dah ditetapkan tu kan. Yang ni font dia. Okay, masih lagi bold. Lepas tu let's say 12 ke 14. 14 tu dah tajuk kan. Okay, yang ni color automatic. Okay, masih betul all cap. Jadi kita type ni, sebab tu kata macam tak payah fikir, tulis je. Supervisor akan kata tulis je. Jadi kita tak kisahlah kita tulis tu kecil semua ke kan. Dia boleh ubah setting tu semua dekat sini. Okay. So, tekan okay. Nampak tak? Dia dah berubah. Literature review pun dah ikut ubah. Nampak tak? Sebab literature review pakai heading yang sama dengan introduction. Kemudian kita buatlah yang ketiga pula. Yang ketiga ni pergi dekat heading 3, modify. Okay, modify. Kena ikut format dia lah. Kena ikut format dia, automatically update. Okay, so bila dah masuk ni, okay, kita tengok dia punya font. Kita tengok pada format tu lah. Format yang dah ditetapkan tu. So, yang ni pun masih lagi bold. Mungkin font dia dah kecil sikit. Color hitam, tajuk. Tajuk masih lagi all caps lah. Okay, kalau tak kita kena okay, pilih yang sesuai lah kan. Dia ada dekat setting dekat sini lah, dekat format ni. Okay. Lepas tu dia punya numbering dia dah ada situ, tak apa. Dia punya apa lagi? Paragraph.
Okay, paragraph. Okay. Okay, so dia dah ubah semua under heading anilah. Kan yang 1.1 tu, 1.1 dia dah ubah semua. Dia dah ubah semua. Okay, sama juga kita buat yang format seterusnya. Kita buat. Lepas tu semua kita buat siap-siap. Yang ni yang 1.1.1.1 ni pun kita klik. Okay, kita klik cari okay, style dia kat sini. Okay, kita pilih modify. So, kita ulanglah proses tadi. Jangan lupa tekan automatically update. Lepas tu pilih format, pilih font. Tukarlah ikut format yang kita nak set. Okay, yang ni. Okay, regular 12. Tak sure lah, mungkin bold lagi kot. Okay, font ni automatic. Okay. Dia dah ubah semualah. So font kecil besar tu kena check lah. Kena check. Ikut pada format. Okay, yang ni sebab dia punya text kan. Kita boleh pakai yang normal lah. Yang normal. Cuma normal ni pun kita boleh modify. Kita boleh modify. Kita boleh tukar font. Pakai 12. Lepas tu set dia punya spacing jarak antara text tu kan. Lepas tu yang ni pilih paragraph. Lepas tu kalau kita nak letak kat sini, nak jarakkan, kita letaklah maybe 0.6 kat sini. 0.6. Semua ni kita kena try and error. Kita kena try and error. Kita nak jarakkan tu macam mana. Peringkat pertama dekat setiap peringkat pertama tu kan ada ayat pertama. Pada setiap peringkat tu jarak. Semua kita boleh buat setting dekat sini lah. Boleh buat setting dekat sini. Ini kita jarakkan semua. Kalau kita tak nak jarakkan semua, patah balik. Pergi balik dekat modify. Cari setting yang betul. Kena carilah setting yang betul. Tengok, tengoklah dekat paragraph tu. Tengok setting mana yang mewakili tu. Kan yang ni untuk semua ni tak boleh. Benda ni memang kena try and error. Okay. Tapi bila, kalau dah jadi nanti tesis boleh siap awalnya. Betul. Boleh siap awal. Okay. Lepas tu okay ni kita just apply je lah. Apply kan. Masih dia bukan justify. Dia bukan justify. Kita klik modify. Okay. So dia ubah lah. Dia akan ubah semua. Okay. Lepas tu kan. Caption dekat mana pula caption? Kan kita punya thesis kan ada figure. Alamak dah pukul 11 lah. Ada figure. Ada table. Yang tu dia masuk under caption. So caption tu dia dekat bahagian. Kejap. Mana dia punya caption? Okay, insert. Sebenarnya kalau kita klik kita masukkan table, kita klik kanan pun dia keluar juga. Kat mana caption? Oh, dekat references ni. Insert caption ni maksud dia kita nak masukkan figure ataupun table. Kita buat apa tahu? Sekejap, saya nak betulkan ni sikit. Okay, so sikitlah sebelum kita end sesi hari ni. Katalah kat sini nak. Saya nak tambah sikit doktor. Kalau sebenarnya sebab Office 365 ni, satu dia selalu tambah features. Dan kadang-kadang lepas tu dia ubah kedudukan dia. Jadi saya rasa kalau nak cepatkan sikit boleh dekat search atas tu. Caption je nanti dia akan keluar dia punya ribbon tu. Betul. Cara cepatlah kan. Jadi macam kalau kita nak masukkan caption tu, kita boleh insert lah. Kita boleh insert. Sekarang ni dekat kita punya Microsoft 365 ni kan dia ada stock image.
kan dia ada online picture. Dan yang bestnya kan semua-semua kita pakai ni kan, contoh macam sekarang ni semua under copyright kan. Jadi kalau kita ambil daripada sini, daripada stock image dengan online picture ni, sebenarnya dia akan letak sekali dia punya sources, betul tak? Ah, betul. Dia ada nanti kat mana dia letak tu? dia akan ada lah picture-picture yang kita pilih tu. Contohlah kan. Kita boleh pilih satu image. Kita insert. So bila kita masuk, nampak tak dia keluar macam tu? Yeah. So kita adjust. Bila kita dah masukkan ni, nanti kan dekat style tu dia akan bertambah satu lagi. Kan? Caption ni. Okay, caption ni adalah apabila kita nak masuk, kita nak labelkan table, kita nak labelkan figure, kita nak labelkan equation. Yang ni. Kalau figure, yang ni dia ada 1.1 ni sebab dia dah tersave saya punya setting yang saya buat petang tadi. Sebab dia include chapter number. Sebab tu dia ada 1.1. Jadi bila kita create figure pada chapter tu, dia akan jadi 2.1. Bila kita create figure pada chapter 3, dia akan jadi 3.1, 3.2. So cantiklah nanti kan. Nanti dan di akhir sekali bila kita nak export semua ni jadi list of figure, nak export semua jadi list of table kan. Jadi by one click dah 100 figure, by one click berapa second je dah siap. Sama juga macam kalau tak kena manual saja. Manual saja. Saya buat manual masa saya siapkan TC Master sampai berapa lama tak siap, sampai stres, sampai tak tidur malam kan. Tapi sebenarnya kalau kita dah buat benda ni, so navigation pane kita yang kat tepi ni, navigation pane inilah dia kita punya list table of content. Table of content inilah dia. Dia akan terus letak muka surat. Kita dah tak payah buat manual letak muka surat kan. Semuanya bila kita buat formatting pada kita punya dokumen, pada kita punya thesis ni. Okay, saya rasa satu lagi masa kalau ni lagi sangat berguna kalau masa correction nanti kan. Kita dah siap dah table-table kita number, sekali masa correction kena tambah satu table, dah sudah habis semua. Betul. Kalau buat manual satu lagi sebab kita memang kena guna teknik ni. Sebab kadang-kadang bila kita dalam proses buat tu, bila kita nak tambah content tu, kita tambah kejap, tambah kat sana, kejap tambah kat sini kan. Kalau kita buat manual, bila kita nak edit tu jenuh lah satu-satu kita nak kena edit. Tapi bila kita pakaikan konsep yang kita buat malam ni, kita boleh tambah kat mana-mana pun. Letaklah dekat section mana pun, nanti kita tinggal update je kan. Dia akan automatically update numbering semua, dia akan ikut sekali. So tu yang macam menarik lah. Menarik bila kita faham penggunaan ni lah. Okay. Sesi ni kita akan sambung, tapi sebab tajuk untuk esok, sebab sebenarnya tajuk besar ni macam nak buat formatting guna Word, tapi saya yang pecahkan jadi Word style, Word caption. Lepas tu sebenarnya memang target saya macam kita akan close sampai kita akan produce table of content, list of figure kan, list of table, tapi tak cukup dalam tak sempat cover dalam sesi ni. Kita akan sambung lagi lah lepas ni. Tapi bukan esok lah, sebab esok saya dah pilih satu tajuk lain dalam, masih lagi dalam Word, iaitu drawing features ni. Ada draw features ni kan. Ada draw ni, yang ni kita nak sembang esok. Kita nak sembang esok sebab apa? Kita nak sembang esok sebab rata-ratanya yang cikgu-cikgu yang join ni, saya percaya yang sebenarnya ramai yang dalam kita punya community ClassPoint, Microsoft Surface Family. Microsoft Surface Family. Jadi, kejap saya besarkan kejap. Nak letak QR code tu kan? Oh, ni adalah Telegram dekat Mindcode Academy lah. Di mana kami akan updatekan kos-kos yang ada lah. Training-training yang ada di AR EduTech. Ya, betul tu Cik Arifin. Okay, kejap. Okay, so sebenarnya tak habis kat sini sebab kita baru bermula je. Sebab formatting ni adalah proses pertama yang kita sebenarnya patut buat sebelum kita menulis.
sebelum kita menulis. Jadi kita buat yang ni dulu. Jadi lepas tu barulah kita start menulis. Lepas tu kita bila kita nak masukkan konten kita tu, kita dah tak perlu lagi fikir nak betulkan formatting sebab dah cantik dah formatting tu. Lepas tu at the end bila dah siap barulah kita akan export semua sekali lah isi kandungan dia tu. Okey, lepas tu table figure. Figure kan. Maksudnya yang itulah isi kandungan tu apa, table of content kan. Table of content, list of figure, list of table. Okey, so nanti kita akan sambung yang tu. Saya akan carilah mana-mana contoh thesis kan saya akan letak, kita akan demo satu thesis dan macam mana kita nak export dan macam mana kita nanti bila kita update tu dia update. Lepas tu dekat caption tu juga dia boleh link tu. Kadang-kadang kan bila kita buat table, bila kita buat figure, kita akan describe. Kita tak letak table kosong. Jadi bila kita describe, kita akan sebut dalam teks figure ni. Tiba-tiba bila kita tambah figure lain kan, kalau kita sebelum ni kan, kita tambah sebelum ni nanti dia berubah kan. Nanti berubah. Jadi kalau kita tak linkkan nama figure ataupun nama table dalam teks ke caption kita tu, dia tak berubah lah. Macam-macam dalam teks tu kita kena betulkan manual. Sebenarnya dia ada satu lagi features yang nama dia cross reference, yang mana bila kita linkkan nama figure dan caption tu dalam teks, dia akan auto update juga. Jadi yang tu yang kita akan tengok lepas ni. Jadi macam bila kita ubah tadi, kita tambah figure baru, kita tambah table baru. So kita update saja, nanti dia akan automatically update semua sekali. Kita tak perlu nak ubah satu-satu-satu. Sebab kalau kita buat manual ni mesti ada yang tertinggal. Betul. Saya sendiri pun pernah tertinggal juga dengan. Kan. Bacalah 100 kali pun kalau kita buat manual mesti tertinggal. Ya betul. Saya pengalaman saya sendiri masa buat FIP pun ada juga yang tertinggal. Ni baru-barulah dengar buat on table ni, sangat penting lah bagi saya. Rasa nak sambung master juga rasanya. Boleh. Sebab bila kita dah tahu teknik ni kan, macam sebenarnya sebenarnya tak susah mana pun kan. Tak stres pun sebenarnya. Sebab itulah macam saya selalu macam saya punya tag pada poster tu Microsoft 365 for productivity. Sebab apa? Bila kita faham kan penggunaan banyak lagi feature-feature yang saya tak sempat explore pun, yang saya cerita ni apa yang saya pernah pakai je. Dan sebenarnya banyak lagi. InsyaAllah nanti kalau ada masa, ada kesempatan, nanti saya pun sambil-sambil, sebab saya ni pun bila saya ambil peluang webinar, saya pun bagi komitmen untuk saya improve saya punya knowledge berkenaan dengan apa yang saya nak share. Dan sebab tu saya suka share. Kan. Jadi macam insyaAllah ada kesempatan yang lain, kita akan belajar benda lain pula yang ada dalam Word, yang mungkin ada dalam PowerPoint, yang mungkin ada dalam Excel yang kita tak perasan, kita tak guna. Jadi macam bila kita buat something tu, dokumen tu, kita macam buat sepenuh tenaga kan. Tapi macam hasil dia tak memuaskan. Tapi kalau kita pakai kita cuba fully utilize lah apa yang ada dalam ni, sebenarnya insyaAllah boleh menjimatkan masa, menjimatkan tenaga kan. Kita pun tak stres, insyaAllah. Okay, betul. Okay, kita dah sebelas. Baiklah hari malam ni sharing Dr. Okay. Jadi dapatkan apa Office 365 kan dengan kalau beli Surface daripada AR Detect, boleh hubungi boleh hubungi Dr. Su kan. Okay, alright. Betul-betul kalau nak dapatkan maklumat lanjut berkenaan dengan tadi saya sebut pasal ID Digital Classroom, lepas tu ID itulah yang boleh guna untuk macam-macam ni kan. OneDrive kan, tak boleh beli, tak dijual, dapatkan secara percuma. Dapatkan secara percuma. Nak tahu lanjut boleh contact saya. Kejap saya papal balik. Kalau boleh kali ni saya nak kalau nak contact saya kan, contact pakai Telegram ya. Contact pakai Telegram. Sebab WhatsApp ni bahaya sikit kalau tukar phone ke, phone rosak ke kan, hilang habis. Jadi kalau kat Telegram ni ada. Jadi saya nak minta cikgu yang mana yang nak contact saya, boleh contact saya di Telegram.
Telegram Timi Dr. Su UITM. Kalau nak join, saya ada satu lagi Telegram group, Telegram channel pun ada. Telegram group pun ada. Dekat Telegram channel tu biasanya saya akan sampaikan info-info webinar. Telegram Timi channel Dr. Su. Yang tu adalah channel Telegram lah, yang mana saya akan salurkan info-info berkenaan dengan webinar saya dekat situ. Okay. Join, jangan tak join, rugi. Rugi. Betul tu. Lagipun kita webinar kita free, percuma. Banyak ilmu akan disampaikan oleh cikgu-cikgu nanti. InsyaAllah. So, terima kasih Sir Arifin, terima kasih Cikgu Aman atas peluang ni, terima kasih Microsoft Education. InsyaAllah kita dah 11 lebih kan, kita akan sambung lagi pada siri-siri berikutnya lah. Esok malam insyaAllah, esok malam, dan lepas tu kita tengoklah, saya akan track atur baliklah jadual, tengoklah bila nak sambung siri seterusnya, insyaAllah. Alright, InsyaAllah. Mesti ada permintaan banyak ni, alright. Okay, so terima kasih semua. Terima kasih kerana setia sampai akhir sesi. Terima kasih semua. InsyaAllah kita akan jumpa lagi esok malam pukul 9.30 insyaAllah. Jangan lupa bersama-sama dengan saya di channel Dr. Su, Facebook dan juga YouTube. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر